not stop. Nampak madam. Nampak madam. Okay, nampak madam. Okay, hari tu last kita sampai mod for ungroup data. Okay, di mana untuk chapter 1 ni kita itu numerical discrete measure. So kita dah masuk pada, saya dah terangkan pada awak untuk share. Alam apa putih tu? Ada seluar dia macam tak nak jaga ni. Okay, so ada awak boleh apa benda saya cakap ni. Okay, so kita ada tiga measure of cellular kejap, saya dah lupa dah. Kita ada dua, measure of central tendency dengan measure of variability. So, hal itu saya explain untuk mean dan juga median. Di mana kita ada tiga jenis data, ungroup data, simplified ungroup data dan juga group data. Okay. So yang ini kita settle, yang ini dah settle. So yang ini untuk group data, mean dan median pun dah settle. So tinggal untuk mod, properties dia and then untuk variability. Betul? Ingat lagi tak hari tu punya kelas? InsyaAllah ingat madam. Okay. Ingat madam. Masih. Alright. So hari kita masuk pada mod for group data. Okay, so untuk mod sama juga di mana kita nak tentukan the highest frequency. So kalau untuk group data, kita ada class with the highest frequency. Bakul putih. Ya, ni ada tu. Putih. Ya, polimik dah ada sudah. Abang keluar ke Eden? Eden, keluar nak? Apa yang keluar ke? Okay, so with the highest frequency, class with the highest frequency. So kita akan carinya mod dia. Oh, wow. Okay, so ini dia punya formula. Saya buat pula saya mengingat. Alright. So ini dia punya mod dia, apa benda formula LMO, mod lah. Okay, L ni lower class boundary of the mod class plus DB over DB plus DA dengan C. Okay, DB ni adalah beza difference of frequency of the mod class minus frequency of the class before mod class. Okay, B ni stand for before. Dia difference antara frequency mod class dengan frequency before mod class. Okay, kalau DA ni pula, the difference of frequency of the mod class with the frequency of the class after mod class. Okay, B tu before, A tu after. Okay, ini adalah class size. So ini kita punya example. Okay, so kita ada class, kita ada X number of M employee. So sama juga macam yang median sebelum ni, awak ke tambah satu lagi kolom. Okay, tambah satu lagi kolom untuk boundary class. Okay, untuk boundary class. Class boundary lah. Okay, class boundary. So, class boundary tu macam mana awak nak cari? Macam nak cari class boundary dia? Ingat lagi tak? Ingat ke dah? Macam mana? Tolak 0.5 dengan tambah 0.5. Tolak 0.5 dengan tambah 0.5. Ingat eh, class boundary tak semestinya kau tolak 0.5 tambah 0.5 eh. Saya tak nak awak set kat kepala awak. Tambah 0.5 tolak 0.5. Dia boleh jadi tambah 0.01, 0.005. Okay, ataupun main 0.005. So dia tak semestinya plus minus 0.5. Okay, so yang ini 1.5 minus until 9.5. Okay, so ini 9.5 until 17.5. Macam nak tahu? Ini dengan ini kita tambah bahagi dua dan tengok berapa beza dia. Okay, dan buat sampai habis ni.
17.5 until 25.5, 25.5 until 33.5, 33.5 until 41.5, and then 41.5 until 49.5. Okay, sudah ada kelas boundary ni. Alright, tu saja. Awak tak perlu cari cumulative frequency. Sebab apa? Sebab dia formula dia cuma nak cari frequency sahaja. Okay. Then dia punya formula dia LM0 plus DB over DB plus DA. Okay. So untuk first kali awak kena tentukan dia punya class dahulu. So kalau macam median, total frequency bahagi dengan 2, dia awak check dekat cumulative frequency tu dekat kelas yang mana satu. Tapi kalau untuk mod, awak just tengok pada frekuensi ni yang mana satu yang paling highest. Yang the highest one. Okay, yang ini the highest one 8 kan? Okay, so maksudnya dekat sini ni satu baris ni adalah dia punya mod class dia. Okay, itu dia punya mod class dia. Alright, then barulah awak carilah dia punya maklumat dia. Lower boundary for the mod class 17.5. Lower boundary ni upper boundary eh. Okay, DB. DB maksudnya dia beza antara frekuensi untuk mod class 8 ni minus dengan frekuensi class before mod class. Sebelum mod class tu 3 kan. Jadi 8 tolak 3. So awak akan dapat 5. Kalau A pula after, maksudnya frekuensi untuk mod class tolak dengan frekuensi after mod class iaitu 6. So 8 tolak 6 jadi 2. Okay, class size sama dengan 8. Macam mana nak cari class size? Macam mana nak cari class size? Kira yang 2 tu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya, yeah. Ataupun satu lagi 2. Cara cara lain 9.5 tolak 1.5. Ya, yeah, betul. 9.5 tolak 1.5 awak akan dapat 8. Ataupun kalau awak guna jari awak tu pun kira lah 2, 3, 4, 5 sampai 9. Ada banyak jari yang terkena tu. Okay, and then dah dapat dia punya maklumat ni, awak just taruh macam biasa je lah. Okay, ingat eh, kena buat apa dahulu. Okay, 17.5 tambah 5 bahagi 5 tambah 2 darab dengan 8. So, selesaikan dalam kurungan dahulu, kemudian darab dengan 8, kemudian baru tambah dengan 17.5, dia awak dapat 23.21. So it means that most employees score 23.21. Okay, so itu untuk mod for the for the group data. Okay, so bila awak dah cari mean, median, mod, apa kaitan setiap tiga, antara tiga-tiga tersebut? So daripada tiga-tiga value tu, kita boleh tahu distribution data. Okay, distribution data. So kita ada tiga jenis distribution, iaitu okay, daripada data tersebut kita boleh tahu sama ada dia symmetrical distribution ataupun dia positively skewed ataupun negative skewed. Okay, ataupun ataupun boleh cakap skewed to the left. Ini negative skewed ni maksudnya dia skewed to the left. Dia maksudnya dia terlebih ke kiri. Tengok eh. Okay, kalau symmetrical, ini di tengah. So dia sama, dia pembahagi dua, dia sama. Kiri kanan dia sama, kan? Okay, itu kita panggil symmetrical distribution. Ataupun dengan kata lain, data tu normal. Normal data. So kita kalau boleh, kita memang nak data yang normal. Cuma jaranglah dapat data yang normal. Okay, biasanya kita akan dapat a little bit positive skewed ataupun a little bit negative skewed. Okay, kalau positive skewed ni maksudnya dia skewed to the right. Okay, dia skewed to the right. Dia terlebih sikit ke kanan. Tapi kalau yang negatif, dia terlebih ke kiri.
ketiga positif, symmetrical dan juga negatif. Dia tanya, okay, apa distribution data tersebut? Dan macam mana awak nak check? Awak dah tahu dia punya nilai median mod dan awak check lah. Kalau symmetrical, nilai mean median dengan mod dia sama. Okay, mean kan titik tengah kan, average. Ini mean lah. So mean median mod dia sama. So kita boleh kata dia data have a normal distribution ataupun symmetrical distribution. Okay, yang kedua kalau positively skewed, maksudnya nilai mean lagi besar daripada median dan lagi besar daripada mod. Okay, mean awak lagi besar daripada median, lagi besar daripada mod. Maksudnya mod dan median tu kecil daripada mean lah. Faham tak? Faham. Okay. Kalau negative skewed pula, nilai mod dengan median lagi besar daripada mean. Maksudnya mean yang the smallest one. Okay. Mean is smaller than median and then smaller than mod. Mean pada median. Median form, bentuk dia apa? Yes. Median bentuk dia apa? Lupa. Median bentuk dia apa? Mean. Median. Hmm? Median lebih besar daripada mod. Okay. Mean lebih besar daripada median. Lebih besar daripada mod. Kalau negatif skewed pula, mean lebih kecil daripada median. Lebih kecil daripada mod. Okay. Tapi kalau symmetrical, mean sama juga dengan median. Sama juga dengan mod. Right, so itu antara hubungan antara mean, median dan mod. Okay, salah satu cara untuk awak check dia punya distribution data. Boleh check, nak check distribution data ni kita boleh banyak cara. Salah satu cara dia yang pertama mean, median, mod. Menggunakan mean, median, mod value. Okay, right. So now tengok pada exercise one. Okay. Ya, untuk soalan 1.3, cuba cari dulu. Ni apa benda jenis data ni? Kalau macam ni. Apa jenis data ni? Macam nak cari mean dengan mod ni. Ni untuk apa? Ungroup data apa? Ungroup data. Ungroup data. Okay, cari mean median mod dia.
Apa dapat? Media apa media? Dua poin lima. Bapa dua poin lima yang lain dapat sama ke? Dapat madam. Kak. Okay, median dia berapa? Tiga. Median dia tiga. Semua dapat sama? Median apa median dia? Median dia tiga. Tiga. Betul? Median dia tiga. Madam, madam. Saya rasa 2.5 gak lah madam. Median dia. Median dia. Saya dapat 2.5 gak. 2.5. Macam nak cari median, awak kena susun dahulu. Lepas cari yang bahagian tengah dia, kalau nombor yang kalau dia punya bilangan data dia even number, dan yang bahagian tengah tu awak kena cari dia punya average dia. Okay. Mod dia berapa? Mod dia 2. Mod dia 2? Mod tak ada. Mod tak ada. Sebab semua yang sama kan. Okay. Alright. Tu yang simple punya je. Okay. Kadang-kadang soalan dia macam ni. Dia dah tetap, dia bagi data. Okay, dia dah bagi tahu construct frequency distribution. Bila dia kata construct the frequency distribution table, frequency distribution table tu maksudnya yang macam group data tu. Awak ada class size. Okay, ada frequency. Itu kita panggil sebagai frequency distribution table. Okay, kadang-kadang soalan dia dah bagi tahu dah. Okay. Constant frequency table with the class limit 7 until 18, 19 until 30 and so on. Okay. Dia dah tetapkan, okay, awak akan buat class size awak. Class awak start daripada 7 hingga 18, 19 hingga 30. Lepas tu awak teruskanlah sampai habis. Okay. Tapi awak kena check dulu berapa dia punya class size dia. Class size dia berapa? Berapa kelas saiz dia? 12. 12 medium. 12. 12, 12. Okay, 12. So yang bawah ni pun 12. 12. Dan awak proceed lah. 3 ni 31 hingga berapa? 42 eh? Betul-betul. 42. Dan seterusnya. Nak sampai bila awak tengok nombor yang paling tinggi mana satu? Data ni yang paling maksimum. The highest data berapa? Highest data dia berapa? 88. 88 betul. 88. 88 dia lagi tinggi. Okay, 88 kan? Dan awak buatlah sampailah 88 tu termasuk dalam kelas saiz ni. Sebab apa? Kalau awak tak buat sampai 88 tu, nanti awak nak letak 88 data ni tu dekat bahagian yang mana? Okay? So awak terus 43 hingga 5 4. Betul tak? Betul tak? Betul. Betul madam. Kemudian 55 hingga 66. Betul. 66 and then 66. Okay. 67 hingga 66. 38.
79 hingga 60. Okey, nampak lagi tak? Nampak lagi tak? Ya, madam. Tak payah eh, sebab 88 paling tinggi. So 88 dah ada dalam kelas yang last ni. So awak stop sampai sini sahaja. Ha, then barulah awak proceed untuk frekuensi. Ni kelas size. Okay, kemudian frekuensi. Okay, frekuensi dia. Awak check lah 7-8 berapa banyak. Okay. Ini yang pertama. Kadang-kadang dia suruh awak create sendiri kelas limit dia. Boleh tak eh? Okey, kadang-kadang dia dah bagi dah datang macam ni. Okey, kadang-kadang kejap. Untuk create class size, saya tak perlu kot create class size tu untuk stat satu lagi. Okey, so itu sajalah. Alright, kadang-kadang dia bagi class limit ni awak dia tetapkan, awak just sambung saja. Okey, ada satu lagi soalan. Dia dah bagi dah datang siap, awak just proceed saja untuk cari next punya information. Class midpoint, class boundary, frequency, cumulative frequency. Okay, so macam ni dia kata in the table should include class midpoint, class boundary, frequency, cumulative frequency. Dan awak kena buatlah frequency, cumulative frequency, class midpoint, class boundary. Okay, so ada 2, 2, 3, 4, 5. 5 kolom. Alright, faham tak? Faham tak maksud saya? Okay, so saya nak buat dulu untuk soalan ni. Semua buat eh, nanti kan saya akan comparekan jawapan semua je. Ya, yeah, kenapa? Nak Akmal? Sila tekan meja. Okey.
scope lower. Oh, kita tengok. Tahun sampai 05 sih. Pada untuk tengok dekat first. Okay. Okay. 9.5. Kalau awak tengok 9 ni nak jadi 9.5 awak kena tambah berapa? 0.5. Okay, tambah 0.5. 10 ni nak jadi 9.5 apa yang awak kena buat? Tolak. Tolak berapa? 0.5. Tolak 0.5. Okay. So sini tambah 0.5, sini tolak 0.5. Jadi kelas boundary. Okay. Ini kelas boundary. Okay. First kali awak kena tengok yang sini. Ambil salah satu lah. Biasanya ambil, saya ambil yang atas sekali lah. 9 dengan 10. Okay. 9 tambah 10 bahagi dengan 2. Berapa awak dapat? 9.5. 9.5 betul? Okay. 9.5. Okay. Now, tengok pada untuk, tengok dekat first class. Okay. Okay. 9.5. Kalau awak tengok 9 ni nak jadi 9.5 awak kena tambah berapa? 0.5. Tambah 0.5. Okey, tambah 0.5. 10 ni nak jadi 9.5 apa yang awak kena buat? Tolak. Tolak berapa? 9.5. Okey, dan awak terus buat sampai yang ke okey, jadi dia tak semestinya tambah 0.5 sahaja. Okay. So itu soalan dia tak bagi kelas, dia bagi kelas boundary sahaja. Sebab kalau awak tengok formula, okey, dia sahaja belum cari lagi dia punya median. Okay. Untuk cari median location, n bahagi dengan 2, tak perlu n tambah 1 bahagi 2, tak perlu, n bahagi 2 sahaja. So 25 bahagi dengan 2, 12.5. So dia. Ikhlas, awak buat dulu lah. Saya nak basuh anak saya punya sekejap. Hei, smell bad.
So 12.5 kalau awak tengok dekat cumulative frequency dekat bahagian mana? Dekat bahagian kolom ketiga. Kolom row yang ketiga. Dekat bahagian kolom ketiga. Kolom row yang ketiga. Ketiga. Okey, dekat sini. Okey, ini maksudnya star kosong hingga contoh ni. Kosong hingga 2 lah maksudnya. Ini 3 hingga 5. Ini 6 hingga 13. Ini 14 hingga 19. Ini 20 hingga 22. Ini 23 hingga 25 maksudnya. Jadi kalau 12.5 dia dekat range yang sini. Okay. Faham kan cara nak baca location dekat cumulative frequency ni? Baca kat cumulative frequency tau. Jangan baca kat frequency ni. Okay. So location dia adalah dekat row yang ketiga. So awak take note. Kalau awak terus dalam final ke apa kan. Bila awak ada highlighter, awak highlightkan dekat bahagian yang sini. So awak tahu ini adalah median class. Okay. Okay, now apa-apa saja awak kena refer pada median class ni. Satu row ni semua median class. Okay, so kita tengok pada kedua tolak adalah 5. And kita ada 25 sama juga dengan total frequency. So maksudnya cumulative frequency before median class. So ini adalah cumulative frequency median class 13 ni. Tapi dia nak cumulative frequency before median class. So maksudnya 5. Faham eh? Faham. Okay. Faham tak? Tengok awak bekalah, awak tengok 5 je. Okay, C ni pula adalah class size 8. Macam mana nak cari class size? Awak ada 2 je. Before median class. So ini adalah cumulative frequency median class 13 ni. Tapi dia nak cumulative frequency before median class. So maksudnya okay, class size awak tolakkan. Apa class boundary dengan lower class boundary? 9.5 ambil class boundary kan. Awak tengok dia dekat class ni tadi. Tapi awak kena kira bilangan. 2 ni termasuk dekat dalam jari yang pertama ni. 2 ni jari pertama. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Awak kira guna fingers awak. So sampai 8. So maksudnya class size ni 8 lah. Okay. Class size sebenarnya betul-betul. Apa class boundary? Tolak lower class boundary. Ataupun kalau tak ada maklumat class boundary ni, daripada class ni awak boleh kira. Tapi jangan buat 9 tolak 2. Bila 9 tolak 2 awak dapat 7. Okey, awak kira guna jaring saja. Dia tak.
Madam. Okay, kelas siap ke? Siap, siap, minta siap. Okay. Alright, apa benda tadi? Okay, so dia suruh letak. Okay, so gini kita punya kelas size kita. Okay, kelas boundary kita. Okay, kelas boundary berapa? Kelas boundary dia kena tambah berapa? Okay, so ini 6.5, 18.5, 18.5 hingga 30.5, 0.5 hingga 42.5, 0.5 hingga 54.5, hingga 66.5, 66.5 hingga 78.5, 85 hingga 90.5. Okey, kemudian apa benda? Midpoint dia, kelas midpoint dia. Macam nak cari kelas midpoint? Macam nak cari kelas midpoint? Tambah dua bahagi. Tambah apa yang tambah? Bahagi. Apa yang tambah bahagi? 7 tambah 8.5. Okey, so berapa dapat? 12.5. 12.5 ni? 24.5. Okey, lagi? 36.5, 48.5, 60.5, 72.5 kan? Nah, itulah. 84.5. Yang lain check juga eh. Sebab saya tak kira tadi tau. Sebab saya punya calculator semua dekat rumah saya. Ni saya kat rumah saya. Saya tinggal. Okay, lepas tu apa? Frekuensi. Frekuensi. Okay, so berapa? 6. Okay. 10. Okay. 13. Okay. 7. Okay. 5. Okay. 6. Okay. 3. Alright. Okay, kemudian dia nak apa lagi? Apa lagi dia nak? Apa yang dia nak? Kelas midpoint dah ada, kelas boundary dah ada, frekuensi dah ada, cumulative frekuensi. Okay, ni berapa? Macam mana cari cumulative frekuensi? Tambah semua ni tu. 6. 6? Tambah 16. Okay. 16. Apa? 29. Okay. 36. Alright. 21. 41. Okay. 47. 47. 50. Alright. So, ini total frekuensi section F sama dengan 50 mesti sama dengan sini. Okay, dah complete ada punya frekuensi table. Alright. Okay, so ini yang untuk A ni format dah. Alright, now we find mean, median dan juga mod. Okay, dah siap belum mean, median, mod tu? Dah belum? Mean, median, mod dah cari belum? Mean formula dia apa?
untuk group data, apa formula untuk main? Apa formula untuk main? Nah, hilang pula dah. Enam benda. Ha? Enam. Formula dia apa? Total FS bagi total F. Okay, so summation of X bagi summation F. Summation F dah ada kan? So summation of X ni awak kena tambah lagi satu kolom. FX 12.5 kali dengan 6. Okay, berapa dapat? Berapa? 75? Okay. Ni? Ni? 474.5. Next. Tiga sembilan point lima. Okay, lagi? Bukan ada. 302.5. Apa dia? 302.5. Bukan madam, bukan yang bawah dia masukkan tu madam. Ah, ha? Mana ni? Sekejap, yang 48.5 jarak tu hijau apa? 339.5. Tiga kosong dua point lima. Next. 253.5. Okay. Total je. 21.25. Yang apa dapat? 42.5. Okay. Okay, median. Apa formula median? L? Tambah. EB. Eh? Tambah apa? Median. Bukan mod. Kurungan. Ha? Bracket. N per 2. Okay. Tolak. Total FM tolak 1. Total FM tolak 1. Ha, apa benda tu? Okay, kemudian? Per dengan FM. Lepas tu? Lepas tu tutup bracket, lepas tu darab dengan C. Alright. Okay, apa maksud L? Per FM. Apa dia? L apa L? Lower
boundary. Lower boundary? Lower boundary for median class. Okay, so dah tahu dia formula dia. Jadi macam mana awak tentukan L? L awak berapa? Macam mana? Apa macam mana nak cari L? N bagi 2. N bagi 2 tu untuk apa? Untuk dapatkan position. Okay. Untuk dapatkan kelas median. Okay. Kelas median. So awak kena cari N bahagi 2. Sama juga kan? N awak berapa? 50 bahagi 2. 25. So 25 ni nak tengok dekat mana? Cumulative frequency. Okay, so dekat bahagian mana 25 termasuk? Kelas yang mana satu? Kelas yang ketiga. Kelas yang ketiga iaitu 31 hingga 40. 42. Okay, so awak okay, kenapa dia tak tu? Okay, awak ni kan dia tak apa nak highlight kalau benda ni. Okay, so ini dia punya median class. Okay, so dah tahu median class dia 31 hingga 42 dan baru awak cari dia punya L dia. Lower boundary of median class. So lower boundary dia berapa? 10.5. Okay, lower boundary ya, boundary class. So boundary class yang ada perpuluhan macam ni biasanya. Okay, kalau ini class size. Okay, plus N per 2. N awak berapa? N per 2 ni lah. 20 bagi 2. Okay, so 25 lah kan? 25 tolak. Summation FM minus 1 ni apa maksud dia? Sepuluh. Betul? Apa maksud summation FM minus 1 tu? Sebelum apa dong cumulative frequency? Cumulative frequency apa? Sebelum median. Sebelum kelas median. Sebelum median kelas. Jadi berapa? Berapa? 10. 16. Ia adalah cumulative frequency before median class. So awak kena tahu dekat bahagian cumulative frequency sebelum median class. Okay, so 16. Okay, ni 10 ni adalah frequency, bukan cumulative frequency ya. Okay, bahagi dengan FM ni apa? 29. FM ni apa? Frequency of median class. Frequency of median. Frequency median class. Yang mana satu frequency? 13 medium. 13. Okay. 13. So, frequency ini. Jangan tertukar ya. Ini frequency. Ini cumulative frequency. Okay. Yang atas nak cari cumulative frequency sebelum median class. Yang ni bawah ni dia nak frequency untuk median class. Jadi sebab apa saya kata dia cumulative frequency, awak tengok dia ada summation ni kan. So maksudnya frequency yang bertambah-tambah lah maksudnya. Cumulative frequency dan summation. Jadi summation tak ada, so maksudnya frequency sajalah. Okay, C dia berapa?
Si dia 12. 12. Okey. Dah berapa awak dapat? Cuba kira. RM2,219. Berapa? Berapa ni? 38.81. 38.8. Ambil 40 ni. 0.77. Betul. Ambil 40 ni. Ni jawapan awak tak jawab beza sangat. Apa-apa kiraan semua ambil 40. Okey, satu lagi awak kena ingat median bila awak kira cari dia punya median ke mean dengan mod kan. Dia punya value dia mesti takkan lari jauh. Maksudnya 38 dengan 42 dia dekat-dekat je lah. Okey, dia janganlah kalau awak cari mean 42.5 tiba-tiba median awak 20 lebih. Tu salah. Okey. Ataupun biasanya nilai median awak ni mesti dekat-dekat dengan dia punya class size 31 hingga 42. Okay? Dia takkan beza jauh banyak sangat. Right? Bila awak buat tu kan, awak dapat, contohlah awak dapat 54. Jauh sangat tu padahal awak punya median class size awak ada antara 31 hingga 42. So biasanya dia mesti berhampiran dengan range ni. Dia nearest dengan range yang awak cari dia punya median class tadi tu. Okay. Okay, now mod. Apa formula mod? L M O L mod plus tadi siapa cakap DD ni? DB per PA tambah L. DB. Okay. Darab C. Alright. So, first kali apa benda yang awak tentukan? Mod. Apa dia? Apa dia? First sekali apa benda yang awak kena cari? LMO. LMO. LMO dia berapa? LMO dia berapa? Apa dia? 30.5 minit. Kenapa 30.5? Sebab F paling banyak, 13. First kali awak kena tentukan dahulu mod kelas awak. Mod kelas awak dia tengok frekuensi paling tinggi. Frekuensi paling tinggi berapa? 13. 13, so ini adalah mod kelas juga. Maksudnya selain ini median kelas, ini pun mod kelas juga. Okay, tapi tak semestinya median kelas. Kadang-kadang okay, so saya tak nak assume mod kelas dengan median kelas mesti sama. No. Okay, dia boleh jadi different. Berbeza. Okay. So mod kelas dia sama juga 31 hingga 42. Okay, now barulah masukkan dia. LMO dia samalah 30.5 plus. Okay, DB dia berapa? Apa maksud DB? Before 13 tolak 10. Frekuensi mod kelas minus frekuensi before mod kelas. Maksudnya 10. Per DA apa?
DA apa DA? 6. Okay, frekuensi mod kelas minus frekuensi, okay, ni DA, ni DB 7 plus 13 tolak 10. Alamak. Okay. Darab dengan C dia 12. Okay, then awak akan dapat berapa? Cuba kira berapa dapat. 122 kan. Berapa? Eh? Apa? Tak dengar? Berapa? Saya baru tadi cakap. Eh, mana tadi ya? Saya baru tadi cakap dia punya value dia mod ke median ke min ke dia tak boleh lari jauh dengan nilai-nilai lain. 122 jauh sangat tu. Macam mana awak kira? Untuk yang tu saya tak payah kira dulu pun saya tak payah check kiraan awak pun saya kata salah dah. Berapa? Cuba kira betul. Madam. Ha. 34.5 eh. Ya, betul. Yang dapat 122 tu macam nak awak kira? Cuba beritahu sikit saya. At least kalau awak boleh tahu. Awak tekan macam mana tu dapat 122? Yang 122 tu macam nak kira? Sebab saya bukan marah pun. At least saya tahu apa yang awak silap. At least awak tahu apa benda yang awak silap. Macam nak kira dapat 122? Ha? Ya, lo pun video saya darab sorry. Macam mana? Tak tambah. Ya, lo pun LM tu oh, saya 30.5 ni awak darabkan dengan semua sekali ni. Haa, satu. So, check betul eh. Dia kena tambah, jangan silap. Alright? Okay.
So dah dapat cari mean, median dengan mod. Okay, now soalan soalan extra. Bagi tahu saya apa jenis distribution dia. What type of the distribution of the data? Positive skew ni. Positive. Positive skewed. Okay, kalau ni 34.5 38.87 80 mean 42.5. Okay, so dia adalah positive skewed. Okay, sebab apa? Mean lagi besar daripada median, lagi besar daripada mod dia. Okay, semua faham? Faham, madam. Alright. Faham, madam. Yang lain okay? Okay, kalau tengok soalan ni. Kadang-kadang okay, madam. Okay, kadang-kadang soalan ni tengok. Kadang-kadang soalan dia juga bagi macam ni. Kemudian dia kata, if X is the midpoint, construct table that contains lower boundary cumulative frequency X, X square, Fs, Fx square, summation X, summation Fx, summation Fx square. So, dia suruh awak cari benda-benda alam ni semua. Awak cari setiap satu ni. Okay, so nanti kan awak akan ada tambahan lah. Ada X, ada lower boundary, ada lower boundary ni. Kalau awak buat boundary class pun tak ada masalah. Okay. Kemudian ada cumulative frequency. Kemudian ada X square. Ada Fx. Ada Fx square. Ada banyaklah kolom-kolom ni nanti. Okay. Cari satu apa yang dia nak. Alright. Benda-benda lain ni nanti dia guna untuk cari variance dan juga standard deviation sebenarnya. Okay. Next adalah measure of variability. Okay, so kita ada yang pertama range. Range ni the simplest, the simple one. Highest value minus lowest value. Okay, itu untuk cara dia punya range lah. Okay, yang utamanya variance dan juga standard deviation. So variance ni adalah average of the squared deviation from the mean. Okay, dia adalah average squared deviation from the mean. It is the sum of the square deviation of the data around the mean by n minus 1. Ataupun kata lain, variance ni adalah dia punya deviation antara original data dengan mean. Itu masuk variance. Okay, contoh kalau macam awak ada data eh. Bila awak plotkan data dalam graf. Okay. Okay, awak plotkan data awak. Okay, kemudian awak cari dia punya apa benda, dia punya apa terpanggil? Apa kita panggil ni? Dia punya line dia. Regression line dia. Okay, regression line dia. Okay, dan ini awak punya data. Okay, kalau data yang betul-betul dekat atas line ni, itu maksudnya dia perfect data. Berarti data tu betul-betul on the line. On top of the line ni. Kat sini, kat sini, kat sini kan. Tapi in real life, kalau data yang kita create sendiri, kita bolehlah dapat data yang perfect line macam tu. Perfect data macam tu. Tapi in real life tak akan dapat data macam tu punya. Dia mesti tak akan, dia mesti akan jauh-jauh sikit daripada regression line ni tadi. Okay. So, beza antara titik ni dengan line ni. Okay. Itu kita panggil sebagai variation. So, kalau macam data yang jauh kan. So ini dia punya variation dia. Variation dia besar, kita panggil last variation. So kalau macam ni, small variation.
Okay, jadi bila variance, variance yang kecil lagi bagus sebenarnya instead of yang besar. Sebab bila yang besar ni, variance besar kan? Okay, maksudnya data tu jauh sampai nak sampai ke line ni. Okay, maksudnya data tu tak bagus atau kita panggil sebagai outlier. Okay, tapi kalau macam ni kan dia dekat, maksudnya dia almost nearest to the regression line tu, almost to perfect. So that's why variance yang kecil bagus daripada variance yang besar. Faham? Okay, itu yang dimasukkan dengan variance. Okay, so ini dia punya formula dia. Variance for ungrouped data. Okay. S square summation X tolak S bar square over N minus 1 ataupun biasa kita guna yang ini. S square sama juga dengan summation X square minus summation X square. Awak tahu ada kurungan kan? Maksudnya awak totalkan X dahulu, dapat total baru awak kuasakan 2. Itu maksud dia. Bahagi dengan N. Bahagi dengan N ni untuk yang sini saja. Okay, bukan semua sekali ni. Betul, bahagi semua sekali ni, semua sekali ni dengan N minus 1. X square ni adalah simbol variance, sample variance. X square ni adalah simbol untuk sample variance. Summation X square kan dia. Lepas tu awak totalkan semua sekali tu. X square tambah X, tambah X 3 square, tambah X 4 square dan tambahkan semua. Kita tambahkan dulu X tu, kemudian baru awak square kan dia. Beza eh? Beza yang ini dengan yang ini. Alright. Kita tengok pada example. So kita ada, ini untuk ungroup data kan? So kita ada nilai X dia 5, 10, 8, 6, 6, 8, 6 ni. Kemudian awak carilah X square dia apa? 5 square, 10 square, 8 square, 6 square, 6 square, 8 square, 6 square ni. Okay. X square ni totalkan semua ke summation X square kita panggil. Tinggal yang satu. Jadi total semua summation X. Okay, awak masukkan dalam formula yang atas tadi tu. Summation X square ni maksudnya X tu yang dah square kan semua kan tu, awak tambahkan semua. Satu tolak summation X 49 ni yang awak square kan. Bagi dengan 7. Ada berapa banyak data? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Over semua sekali 7 minus 1. N minus 1. Maksud 6. Okay, dia awak akan dapat 3. So it means that average square duration of the data from the mean is 3 unit square. Okay. Maksud variance dia adalah 3, taklah besar sangat maksudnya. Okay, dia still small. Okay, kalau awak nak tanya yang variance yang terbaik berapa banyak antara berapa-berapa? Tak ada. Okay, dia tak ada tetapkan had. Okay, variance antara 0 hingga 1 itu yang the best variance. Variance antara 90 hingga 1 itu yang the worst punya variance. Tak ada. Okay, dia variance. Kalau 3 ni maksudnya dia kecil lah. Okay, kalau tengok pun dia dengan data 5, 10, 8, 6, 6, 8, 6 ni 3 ni pun tak jauh beza sangat. Okay, tapi kalau awak dapat 50 memang jauh beza sangat dengan dia punya data kita ni, tu base yang tak bagus. Okay. Okay, biasanya dia takkan tanya pun sama base ni okay ke tidak ke tak ada pun. Okay, cukup tahu variance berapa sahaja. Okay, satu lagi saya nak bagi tahu awak, variance tak boleh negatif. Cannot be negatif. Okay, variance tak boleh dapat negatif. So, bila awak kira awak dapat negatif, salah. Okay, nama pun, maksud variance pun dia kata square deviation. Okay, square deviation. Maksudnya kalau data awak ada negatif. Contoh, data boleh dapat negatif. Kalau contoh kan, dia cerita pasal data. Kenapa negatif? Apa-apa data lah. Contoh lah, saya dapat data tu negatif 2.
data tak ada masalah dapat negatif. Tapi variance tu tak boleh dapat negatif. So tu dia kata squared deviation. Sebab bila dia datang negatif, awak akan squarekan dia. Negatif bila awak square akan jadi positif juga kan. That's why variance tak boleh dapat negatif. Variance always positif. Right? Okay, ini untuk group data. 1 over n minus 1 summation fx square minus summation fx square over n. Sebenarnya formula ni sama je macam formula yang atas tadi tu. Yang atas tadi formula dia apa? Summation x square minus summation x square over n minus 1. Okay. Yang ni, bila awak jadikan dalam bentuk macam ni, summation fx square minus summation fx, awak squarekan dia bagi dengan n kan? Lepas tu dia tutup kurungan kan? Darab dengan 1 per n minus 1 kan? Cuba kalau awak buang kurungan tu, dia akan jadi bahagi dengan n minus 1. Betul tak? Betul tak? Betul, madam. Okay. Right. So kalau tengok bentuk ni dengan bentuk ni sama je kan? Summation fx square, summation x square. Summation fx dalam kurungan kuasa 2, summation x dalam kurungan kuasa 2, n, n minus 1. Cuma beza dia adalah yang group data dia ada f. Yang ungroup data tak ada f. Sebab apa? Kalau group data dia ada frekuensi. Jadi so awak tambah f. Faham? Kemudian x dia pula adalah midpoint. X ini dalam term group data adalah midpoint. Midpoint. Yang x ni adalah data. Okay? Right. So bila awak dapat data group data macam ni, okay. Dulu tadi awak akan tambah lagi kolom cari x sebab dia perlukan x. Cari x. Lepas tu awak kena cari fx. Sebab nak dapatkan dekat bahagian sini. Kemudian dia nak fx square kan? So, awak kena ada x square. Lepas tu x square darab f kan? So, fx square. Maksudnya, f ni darab dengan x square ni. Akan dapat yang ini. Fx ni pula f darab x. Awak cuma tambah kolom tengok pada formula apa yang diperlukan sahaja. Macam ni tak perlukan pun cumulative frequency. So tak perlu cari cumulative frequency. Okay, faham eh? Okay, kelas midpoint ni tadi. Kelas ni bahagi 2. Tambah bahagi 2. Okay, F ni dah bahagi dah. So F dalam X awak akan dapat ini. And ni darab ni, ni darab ni, ni darab ni. Dapat ni lah. Kemudian cari x square. X square maksudnya 5.5 kuasa 2, 13.5 kuasa 2 dapat ni. 21.5 kuasa 2 dapat ni. 9.5 kuasa 2 dapat ni. Kemudian fx square. Maksudnya, fx square maksudnya f ni darab dengan x square ni. Okay. 2 darab 30.25. 3 darab 182.25. 8 darab 462.25. Awak akan dapat nilai ni lah. Okay. So untuk yang ni dia banyak sikit kiraan. Okay. Kadang-kadang student dia tahu nak jawab. Dia tahu nak buat dia variance. Tapi jawapan dia orang salah sebab apa? Sebab bila macam ni dia ada banyak nombor kan. Lama nanti kan awak akan ada careless. Di mana? Okay, mula-mula. Awak buat. Kali 5.5, 3 kali 13.5, dapat 10.5, 8 kali 21.5. Okay. Tiba-tiba nanti kan awak buat 6 kali, contohlah awak cari x square dahulu kan. Okay, tiba-tiba awak buat 6 kali 8, 70.25 tiba-tiba. Ataupun fx square ni, mula-mula awak lah 2 kali 30.25, 3 kali 182.25. Tiba-tiba awak buat 8 kali 21.5 letak dekat sini. Dah salah. Ataupun tiba-tiba buat 172 darab 462.5. Ataupun ada juga yang buat
FX ni yang kuasakan 2. 11 kuasa 2, 40.5 kuasa 2, 172 kuasa 2, 177 kuasa 2 salah. Okay? Ingat FX square ni adalah F darab dengan X square. Bukan FX ni yang awak squarekan dia. Okay? Kemudian jangan sampai tersilap kira. Tak bila awak silap satu ni, total dia akan berubah. So bila total berubah, nanti dia akan efek lah pada variance dan juga standard deviation nanti. Mungkin nilai dia akan berubah, jawapan awak akan berbeza lah. Dah salah. Alright? So ni yang total. Ni total apa? Summation fx. Ni summation fx square. Boleh dah dapat ni, awak cat masukkan sahaja dalam formula ni. Okay. Dan standard deviation, standard deviation yang paling simple. Ungroup ke, group data ke, yang penting awak punya variance awak ada. Dan standard deviation sama juga dengan square root untuk variance tadi. Okay, unit dia sama juga macam raw data tu. Okay, cari variance, lepas tu squarekan dia, dapat standard deviation. Standard deviation dia punya simbol dia S. Kalau variance S square. So bila S square ni awak square rootkan dia, awak akan dapat S. S ni awak squarekan dia, awak akan jadi, automatik dia akan jadi variance. Faham? Variance dengan, okay, variance dengan standard deviation dia tak ada unit. Okay, kalau macam mean mod dia tu kan, contohlah pas cerita pasal height centimeter. So mean dia, awak dapat average 156 centimeter. So unit is centimeter. Tapi kalau variance dengan standard deviation, dia tak ada unit. Okay. So dia akan guna unit square saja. Alright. Okay. So sekarang ni, cerita yang tadi ni, dari ni, awak dah kira pun sikit kan? So saya nak awak cari variance dengan standard deviation dia untuk yang ini. Soalan yang sama tadi ni, awak cari variance dan juga standard deviation. So kena tambah lagi kolom lah nanti. Okay, cari dulu variance dan juga standard deviation.
Thank you.
Dah belum? Ada tidak ni? Kelas? Ke saya terkeluar ni dah? Ha, ada lagi. Barriers 1, 3. Okay, yang lain? Apa dia? Celebration, celebration 1, 1, 6. Okay, yang lain macam mana? Dapat sama tak? Apa formula variance? S square sama juga dengan summation fx square minus summation fx square kan semua bahagi dengan n over n minus 1. So summation fx square ni berapa awak dapat ni?
Berapa summation of x square tu? Ya. Bagi 6. Bagi n per n minus 1. Yelah. Betul ni saya buat kan. Okay. Sini sama cik x square ni. Betul ni kan? Ini saya silap. Ah. Okay. So summation of x square ni. Yang lain mana ni tak siap lagi ke? Summation of x square ni awak dapat berapa? Summation of x kita dah ada. Okay. So x square dia. Berapa x square dia? Cuba baca sikit. X square ni berapa ni? Siapa tadi? Yang dah siap tu? 156.25. 156.25 lagi. RM600.25. Okay. Lagi? RM1,190.25. RM1,190.25. Okey. 1,980.25. Okey. 2,970.25. Okey. 4,160.25. Okey. 5,550.25. Okey, so total je berapa? Eh, total pula tak perlu pun. Okay. Kemudian awak akan cari fx square pula. Fx square ni panjang sikit lah. Cik total je lah berapa. Total summation fx square ni berapa? So fx square ni F darab dengan X square. Berapa total dia? Total saja. Ni kawan baca satu banyak pula. Berapa total dia? Tu je ada perpuluhan tak? Okay. 0.25. Okay, yang lain semua dapat sama ke? Okay, yang lain? Dapat, madam. Ha? Sama eh? Okay, so awak punya S square sama tak? So 751.054.25 minus dengan 2125 kuasakan 2 bahagi dengan N awak berapa? RM50.
Okay, so N minus 1, 49. Then awak akan dapat 3, 48.52. Semua sama dapat? Dapat, minum. Okay, so S awak 16.1. Dua awak just square root kan sahaja S square awak yang tadi. Okay, S. Ya? Yeah? Total X square mana? Yang ni, X square tapi cari total pun. Ni awak cari FX square ni? Ah, dia boleh je kalau awak nak buat kan 6 kali awak tekan calculator terus 6 darab 12.5 kuasa 2. Tapi takutlah nanti awak tersilap, awak terlupa nak tekan kuasa 2. Jadi untuk langkah selamat awak cari dulu X square. Lepas tu darab dengan F. Ha macam tu. Itu lagi itu lagi selamat lah. Lagi prefer. Okay. Total tak perlu pun. Total cuma cari apa yang diperlukan sahaja. Alright. So habis untuk chapter 1. Measure of variability dan juga measure of central tendency. Okay, untuk chapter 1 ada masalah tak? Sebelum saya masuk untuk RPP, saya lupa nak terangkan pada awak RPP. Okay tak? Adam, saya nak tanya. Okay. Apa dia? Yang untuk formula variance for ungroup data tu. Ya. Yeah. Kan ada mula kan? Macam mana kita nak tahu nak guna yang mana satu? Ambil, dia awak nak guna dua-dua pun boleh sebenarnya sama. Akan dapat jawapan yang sama. Tapi lagi senang kalau awak cari yang ini dia terus. Sebab kalau yang ini awak kena cari mean. Okay? Awak cari mean. Lepas tu awak kena buat X tolak mean berapa. X tolak mean, X tolak mean, X tolak mean. Lepas tu awak kena kuasakan dua pula. Macam banyak kerja sikit lah sebenarnya. Jadi dia awak cari macam ni, awak cuma cari X dengan X square sahaja. X dah ada, awak cari X square sahaja. Faham? Dapat tak? Faham. Terima kasih. Sama. Awak boleh guna dua-dua sahaja, tapi lagi senang guna yang ni lah, dia tak banyak kerja sangat. Okay, lain? Ada soalan? Okay, so kalau tak ada soalan kita nak tengok pada RPP sekejap. Okay, ini adalah RPP awak. RPP untuk subjek statistik. Okay, subjek ni ada 4 orang lecturer yang mengajar. Dr. Nohaliza, Puan saya, Puan Jamila dengan Cik Zulafiq. So dia punya penyelaras untuk subjek ni adalah Dr. Nohaliza ni. Okay, so subjek ni ada 2 credit value. Okay, ajar credit ni 2. Alright. Okay, so kita akan ni lah cara method lecture dengan tutorial. Lepas tu kita akan ada PBL. Oh, sebelum saya terlupa, saya cakap pasal PBL, saya nak awak ada 52 orang kan? 52 kalau bahagi 6 berapa? Ada tak? 8 kumpulan. 8 kali 6 48. 52 tolak 48 8 kali 5 64. 8 kali 5 40. 12 pula. 8 kali 6. Macam nampak 52. 6 kali 6 8 kali 6 7 kali 6 2. 8 kali 6 tak boleh. Aku 8. 8 silam tu batu 2. 8 kali 6. 9 kali 6 45. Okay. 9 kali 6 54. Awak 52. Bingung saya ni. Macam mana buat? 52 bahagi 6 bagi 8 orang. 52 bahagi 6 orang. Saya nak buat 6 orang je. 8. Saya nak awak buat, sekejap, 7 kali 6, 42. 10.
10 pula. Satu kumpulan kalau ada 5 apa orang? 5 10, satu kumpulan 5 orang 10 kumpulan. 6, satu kumpulan 6 orang. 6, 8, berapa silang tu untuk 2. 10 kumpulan, bolehlah. Buat 10 kumpulan. Ya dah hai. Tengok, saya nak tengok. Sembilan je. Ha? Tujuh kumpulan tu enam orang. Lepas tu yang dua lagi lima. Apa 10 kumpulan enam orang? Tujuh kumpulan tu enam orang. Tujuh kumpulan enam orang? Lepas tu yang boleh pilih. Yang dua lagi tu buat lima orang. 42 bagi tambah 10. Ada 10. 10 lagi buat apa? 5-5. 9 kumpulan lah. Boleh? So ada 9 kumpulan. Jenuhnya saya. Okay. So saya nak buat 9 kumpulan. 7 kumpulan 6 orang. 2 kumpulan lagi tu 5 orang. So total 52. Dapat? Dapat. Okay. Kemudian saya tak kisahlah awak campur lelaki perempuan ke campur section ke, tak ada masalah. Awak tentukan. And then saya nak awak bagi nama setiap kumpulan tu pada siapa wakil kelas ni? Saya lupa. Siapa wakil kelas? Hari tu siapa wakil kelas eh? Khairul. Khairul Asfa. Okay. Khairul awak tak mesej saya lagi kan nombor telefon awak masa tu? Kedah? Dah ke? Belum masih ikut. Khairul ada tak? Khairul ada tak? Belum lagi beja. Okay ha. Khairul nantikan mesej saya eh. Takut saya lupa. Okay. Jadi nama setiap orang, nama setiap kumpulan akan bagi nama pada Khairul. And then Khairul tolong buat dalam bentuk Excel setiap list nak kumpulan tu. Satu file saja, nama dan juga nombor matrik. Kemudian awak assignkan siap-siap siapa yang akan present grup pertama, grup kedua, grup ketiga. So grup pertama yang present maksudnya itu adalah grup yang pertama. Grup kedua, grup ketiga. Faham? Okay, kemudian tolong bagi pada saya by... Hari ni apa? Hari Isnin. Selewat-lewatnya esok lah. Okay. Okay dapat? Semua dapat? Khairul take note ya. So bagi pada Khairul eh nama kumpulan tu. Okay. So nanti kita akan ada buat projek, kita akan ada PBI, kita akan ada presentation. Okay, so kita akan ada 14 minggu. Okay, supposedly chapter 1 untuk week pertama. Saya tersilap, saya ingat week 1 and week 2. But it's okay. So week 2 hari ni, satunya kita masuk pada chapter 2 probability. So, nanti kita masuk sikit. Sikit je probability pun tak banyak. Chapter 2 and 3 tu kita akan cover chapter 2. Minggu 2, minggu 3 ni. And then minggu 4, minggu 5 cover chapter 3 random variable. So kita ada 2 discrete dan juga continuous random variable. And then week 6 and 7 akan masuk pada special probability distribution. So kita ada 3 binomial, Poisson dan juga normal. Sekejap eh, tunggu Azhar habis dulu sekejap. I'm one of the
Okay, apa tadi? Okay, so nanti week 8, week 9, week 10 kita cover untuk, week 8 kita akan cover untuk sampling distribution sahaja. Sampling distribution kita akan dua, satu single means, satu difference of two means. Okay, 9, 10 kita akan cover untuk estimation pun sama, single mean dan juga difference of two means. And then week 11, 12 hypothesis testing. And then 13-14 untuk simple linear regression. Okay, tu last satu. Alright, dan kita akan ada buat quiz. Setakat ni quiz, kita akan ada satu quiz. SMA pun kita ada satu. So quiz dengan SMA akan cover 10%. Okay, week yang ketiga, saya tak buat lagi untuk quiz awak. Okay, test one. Ini perancangan je lah week ni, nanti saya tengok balik. Okay, setakat ni ikut yang tarikh ni lah, week ni je lah. Okay, test one, kita akan ada dua test, test one and test two. So each test tu akan cover 10% juga. Dan kita akan ada PBL. PBL kita akan ada dua, satu report. Bila awak buat projek tu, awak akan ada keluar report yang bertulis lah. And then akan ada presentation. So each PBL tu akan cover 10%. So total untuk assessment saja 50%. Okay, another 50% adalah untuk final. Alright.
So total mark adalah 100 100 markah lah, 100%. Okay, so itu untuk sedikit untuk awak punya statistik lah untuk semester ini. Okay, chapter 1 dah habis. Kita masuk pada chapter 2. Okay, chapter 2 adalah probability. So probability ni ataupun bahasa Melayu dia, dia adalah kebarangkalian, chance outcome. Okay, ataupun nama lain dia chance outcome, peluang untuk kita dapat apa result output yang kita dah buat eksperimen tersebut. Okay, in the study of statistics, we are concerned basically with the presentation and interpretation of chance outcome that occur in a planned study or scientific investigation. So probability is the likelihood or chance that a particular event will occur. Probability theory is used in the field of investment, weather forecasting and various of other field. So for example, number of accident in monthly, and then the installation of traffic light, and then kita nak classify item tu sama ada defective atau non-defective. Okay, dah banyak lagi lah. Okay, for that simple example, example simple yang biasa kita akan guna, kita baling coin. Then kita nak tahu possible outcome ni sama ada head ataupun tail. Biasa kalau awak nak buat, okay, siapa dapat dulu? Siapa yang start dulu kita baling coin, sama ada dapat head ataupun tail. So itu adalah salah satu eksperimen di mana kita dapat probability dia. Probability untuk kita dapat head adalah 1/2. Probability untuk dapat tail pun 1/2. Sebab apa? Sebab bila kita baling duit tu, kita punya outcome ni sama ada head dengan tail saja, dua outcome saja, head ataupun tail. Dia takkan dapat lain lagi. Sebab dekat coin tu cuma ada head dengan tail saja. So awak takkan dapat benda lain. Okay, so that's why dia punya probability untuk awak dapat head 1/2, probability untuk awak dapat 10, 1/2, dia sama. Okay. Even when a coin is tossed repeatedly, we cannot be certain that a given toss will result in a hit. Okay, bila baling banyak kali pun awak tak boleh, takkan boleh tahu, oh kita akan dapat hit saja, tak mungkin. Okay, so kadang-kadang bila awak baling mungkin dapat hit, kadang-kadang mungkin dapat 10. Okay, bila baling banyak kali pun mungkin lah kan. Mungkin baling 5 kali, 3 kali dapat head, 2 kali dapat tail. Okay, so kita nak kira probability untuk kita dapat head dan juga probability untuk kita dapat tail tu. Alright, so probability is also the basis of inferential statistic. Okay, fundamental of probability. Okay, dalam probability ni benda-benda yang biasa awak akan dengar lah. Okay, first set. Set ni adalah a group of object, satu group objects. Okay, biasa kita guna capital letter denoted sebagai set dan small letter represent their elements. Okay. Okay, this is notation dia, A element of set A. Okay, A. Okay, ini ada macam ni, subset ni, subset ni. Ada macam bentuk E ni kan. Okay, ni maksudnya A ni adalah elemen untuk set A ni. Maksudnya A ni adalah ahli dalam group A. A ni macam group lah, satu group. So A kecil ni dia punya ahli dia. A is not element of set A. Dia ada pangkah ni. So maksudnya dia bukan elemen dalam group A tu tersebut. And A maksudnya number of element in set A. Okay, N ni number of. Okay, berapa banyak elemen dalam set A tu. Contohlah satu group tu ada 5 orang. So, NA tu adalah 5. Right? Set notation is used as a symbolic tool for subset, unions and intersection of set. So, kita juga akan ada guna untuk subset, union dan juga intersection of set. Sekolah dulu pun awak ada belajar pasal set. Ada kan? Syllabus set. Awak belajar dekat sekolah. Ada kan map biasa kan? Okay. Alright. So figure 1 show 2 arbitrary set A and B. Every element of set A is in set B. Thus A is subset of B. We denote this by A subset B.
Ini simbol subset. Ini bukan simbol subset. Eh. Ini adalah element of set A. Ini bukan simbol subset. Simbol subset ni macam untuk C ni. Okay. Apa yang maksud subset ni adalah kalau awak tengok dalam gambar rajah ni, okay, yang ini B. Okay. B ni yang besar, grup besar. Dalam B ada A. So maksudnya A ni adalah subset kepada B. Sebab A ni ada dalam kawasan B. Okay. A subset B. Okay, selain daripada itu, awak juga akan ada term-term yang awak akan dengar sepanjang awak belajar probability ni. Okay, first eksperimen. Okay, kita panggil sebagai eksperimen. Eksperimen ni adalah satu proses di mana dia produce outcome. The process such as flipping coin, rolling a dice, interviewing 15 randomly selected customer and asking them which brand of shampoo they prefer ataupun testing new pharmaceutical drugs on sample of cancer patients and measuring their improvements are example of experiment. Okay. Experiment ni bila kita kata sebagai experiment, dia tak semestinya benda yang awak buat dekat lab. Okay. Dalam statistik, experiment ni adalah apa-apa saja proses yang awak buat, okay, yang awak jalankan dan dia ada produce outcome. That's we call as experiment. Even awak flip coin, baling coin pun, awak baling coin tak kisahlah dekat rumah ke, dekat tengah jalan ke, dekat dalam kereta ke, okay, tak semesti dalam lab. Okay, bila awak baling coin, awak akan dapat outcome. Outcome dia sama ada kepala ataupun ekor, head or tail. So itu dia punya outcome. As long as dia ada produce outcome tu, then kita panggil flipping coin tu, kita panggil sebagai eksperimen. Okay. Ataupun awak nak apa, nak tengok sama berapa lah, nak jual shampoo lah contohnya. Okay, awak nak jual shampoo. Okay, then awak nak tahu customer ni berminat dengan shampoo A ke B ke C. Then awak akan interview beberapa orang customer lah. Awak tanya orang A ni dia suka shampoo apa, yang ni suka shampoo apa, ini suka shampoo apa. So bila awak tanya, awak akan dapat outcome, dapat jawapan. Okay, yang orang A ni dia suka shampoo brand A, yang ni yang B, yang ni yang A, yang ni C, yang ni B, yang ni A. Setiap jawapan tu kita panggil sebagai outcome. So bila ada outcome, awak punya proses interview customer tu pun kita panggil sebagai eksperimen. Okay. So eksperimen ni dia tak semestinya benda yang melibatkan chemical ke ataupun benda yang melibatkan lab ke, tak. Okay, as long as dia produce outcome, dia kita panggil sebagai eksperimen. Okay, outcome, result obtained from experiment carried out. Outcome tu yang awak dapat lah. Okay. Sample space ataupun simbol dia S. Okay, the set of all possible outcome. Maksudnya semua outcome yang awak dapat tu, satu set tu, satu group outcome tu kita panggil sebagai sample space. Kemudian setiap outcome yang awak dapat tu kita panggil sebagai element ataupun sample point. Okay, contohnya awak tadi tanya pasal shampoo tu kan. Okay, awak tanya 15 orang. So awak akan dapat 15 jawapan. So 15 jawapan tu, satu set 15 jawapan tu, itu kita panggil sebagai sample space. Jawapan pertama kita panggil sebagai element. Jawapan kedua, element kedua. Jawapan ketiga, element ketiga. Itu sebagai element. Ini kita panggil element. Set semua sekali ni kita panggil sebagai sample space. Element, sample point, benda yang sama saja. Tapi biasanya saya akan guna element lah. Okay, event pula, dia subset of sample space. Okay, contohnya, dia event ni dia ada satu group kecil lain. Okay, satu group lain, tapi group tu dia mesti ada dalam sample space tu. Itu kita panggil sebagai event. Dia subset of sample space. Okay, contohnya tadi awak tanya pasal yang 15 orang yang pasal shampoo tu. Okay, so ada yang jawab A, B,
A, B kan. So, tak dua je lah, eh. A, A. Ha, macam tu. So, A ni. Okay. A ni adalah event. Satu event. Event A contohlah. B ni event B. Okay. Tapi event ni dia still ada dalam sample space. Dia tak boleh yang luar daripada sample space. Okay, jadi event ni dia subset kepada sample space. Itu maksud dia. Right? Contoh kalau awak baling coin. Baling coin awak akan dapat head dengan tail. Okay, so number of head tu adalah satu event contohnya. Ha. Number of tail pun adalah satu event juga. Ha. Tapi event tu mesti ada dalam sample space. Dia tak boleh keluar daripada sample space. Okay, so ini contohnya bila awak baling satu coin. Baling satu coin, apa outcome yang awak akan dapat? Head dengan tail saja. So sample space dia head, tail. Dua je lah sebab awak cuma baling satu coin saja. Sama ada head ataupun ataupun tail. So ini cara tulis untuk sample space. Awak ada curly ni. Curly bracket ni. Okay, head dengan tail. Kalau awak baling dua coin. Bila awak baling dua coin, awak akan dapat apa? Mungkin head-head ataupun mungkin head-tail ataupun mungkin tail-head ataupun mungkin tail-tail. Betul tak? Betul? Betul, madam. Baling dua coin. Jadi bila awak baling dua coin, mungkin coin pertama awak akan dapat head, coin kedua pun awak dapat head. So outcome dia head-head. Okay, mungkin yang pertama awak dapat head, yang kedua dapat tail. Mungkin juga yang pertama dapat tail, yang kedua dapat head. Mungkin juga dua-dua dapat tail. Ha. So apa sahaja possible outcome yang keluar tu, awak listkan saja. Tak kira lah awak kata HTTH sama je, no. Dia tetap kira lain sebenarnya. Okay, construct sample space for the experiment that consists of rolling a single dice. Okay, so maksudnya dia kata dia baling dadu. Eksperimen dia, dia baling dadu. Find the events that correspond to the places and even number is rolled and a number greater than 2 is rolled. Okay, so now tengok soalan ni. Dia ada 3 soalan sebenarnya. First, dia kata suruh construct sample space. Okay. Kemudian yang kedua dia kata find the event that correspond to the places and event number is rolled. So, dia suruh cari event and even number is rolled. Yang kedua. Satu lagi event, a number greater than 2 is rolled. So, 3 soalan dia nak. Okay, now tengok pada soalan pertama. Dia suruh construct sample space. Bila kata construct sample space, maksudnya dia suruh awak cari sample space awak apa. Ha, macam tu lah. Apa benda awak listkan, apa benda outcome dia. So bila awak baling dadu, apa outcome yang akan keluar? Satu sampai enam. Okay. Satu sampai enam tu. Enam. Tiga, empat, lima, enam. Okay. Settle yang pertama. Yang kedua dia kata event that correspond to the places and even number is roll. Let's say lah kita kata A. Event ni awak tak kisah. Awak boleh classify sebagai A ke, tapi huruf besar lah. Okay. So kalau huruf kecil dia sebagai elemen. Huruf besar dia adalah
apa benda dia punya set dia. Ini set lah kita panggil set. S hanya untuk sample space saja. Tapi kalau event awak boleh guna A ke B ke C ke D ke E ke F ke G ke ikutlah awak nak guna apa pun. Tapi biasanya kita akan guna A, B je lah. M, A, S, Y, Z lah macam tu. Okay. So A. Dia kata event A ni adalah even number is good. Okay. A ni adalah even number. So awak rasa apa outcome untuk event A? Ingat, event A dia mesti subset kepada sample space. Maksudnya event A tu mesti elemen dalam event tu mesti ada dalam sample space ni tadi. 2, 4, 6. Yes, 2, 4, 6. Sebab apa? Sebab dia kata A tu adalah even number. So even number cuma ada 2, 4, 6. 8 pun even number tapi 8 bukan dalam sample space. So tak perlu. Okay. Okay. Let's say B adalah okay, nombor 2 settle. Number greater than 2 is roll. So set untuk B apa? 3, 4, 5. 3, 4, 5, 6. Okay. So kalau awak lukiskan dalam bentuk lukisan, dia akan jadi macam ni. Okay, ni S eh. S biasanya siapa sebab dalam bentuk petak lah. Okay, so awak akan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Ini dia punya outcome dia. Kemudian dia kata ada A, event number is roll A. So ini adalah, okay, kalau event ni biasanya dalam bentuk bulatan lah. Okay, so ini adalah A, tulis A. B nombor lebih besar daripada 2, 3, 4, 5, 6. So buat bulatan sini pula. Okay, ini adalah B. So ini bentuk lukisan dia dalam bentuk Venn diagram. Okay. Kadang-kadang outcome ni selain kita boleh tulis dalam bentuk set macam ni, kita boleh present dia dalam bentuk grafikal iaitu Venn diagram. So ini adalah contoh Venn diagram. Ni. So ini S, ini A, ini B. Okay. Kalau tengok A dengan B ni adalah event. Event dia dia stay dalam S, stay dalam petak ni tadi. Right, ini contoh Venn diagram. Okay. Dan dia sebenarnya concept of tossing two coin. Construct a sample space. Ni macam tadi lah. Bila awak balik dua coin, so sample space dia HH, HT, TH, TT. A device that can be helpful in identifying all the possible outcome of random experiment it can present by using tree diagram. Okay. Selain daripada awak listkan macam ni, untuk awak listkan possible outcome tu, kita boleh guna dengan cara tree diagram. Pernah dengar tree diagram? Pernah tapi lupa. Oh, tak ingat ni. Okay, tree diagram di mana awak gunakan tree diagram tu untuk awak listkan all possible outcome. Okay. Okay. Ini baling 2 coin kan? Okay, kalau baling 3 coin pula. Sample space awak apa? Baling apa, madam? Kalau baling 3 coin. Ini kita, saya bagi yang simple punya example je lah. Senang untuk awak faham je. H. Okay, kejap. H. Lagi.
H T T lagi. TTH. Ha? TTH. Apa dia? Tak dengar? TTH. Apa dia? TTT. Banyak sangat T tu. TTT. Lagi? Tu je kot, madam. Cukup. THT dah ada ke? THT? THT belum? THT. Okay, lagi? Rasa macam dah habis, madam. Okay, confirm. InsyaAllah, madam. Dah kot. Okay. Sekarang ni, kita balik 4 coin pula. Kita up lagi 4 coin. Berapa? Yes. H lagi. Apa? H T T H. Apa dia? Pening tak? Pening. Okay,
So bila macam banyak sama macam ni, that's why perlukan tree diagram. Tu je sebenarnya nak beritahu. Okay, awak perlukan tree diagram untuk awak listkan semuanya. Okay, macam mana awak nak listkan tree diagram? Okay. Okay, sekarang ni contoh kita nak ambil baling 4 coin eh. Okay, contoh bila kita baling coin yang pertama, outcome ni kita akan dapat ada dua outcome saja, H dengan T, betul? Ini baling yang pertama. Kemudian awak nak baling yang kedua pula. Let's say lah yang pertama awak dapat H. Jadi yang kedua tu sama ada H ataupun T. Betul? Ini kalau yang pertama dapat H. Kalau yang pertama awak dapat T, yang kedua H, T juga. So ini balingan yang kedua. Okay. Baling coin yang ketiga pula. Contohlah yang pertama tu awak dapat H, yang kedua awak dapat H. Yang ketiga ni mungkin dapat H, mungkin dapat T. Okay, itu kalau pertama H, kedua H. Kalau pertama H, kedua T, yang ketiga mungkin dapat H ataupun T. Dan seterusnya awak buatlah cabang-cabang ni. Ini baringan yang ketiga. Cabang yang ketiga. Dan yang keempat pula. Okay, sama juga cara dia. H, T. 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 So ini balingan yang keempat. Dia nak baling 4 coin saja kan? So mesti ada 4 sahaja. Eh? Tidaklah ni. Eh? Okay. Kemudian awak bacalah. H, awak ikutlah betul-betul dia punya cabang ni. H, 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 H. Kemudian H, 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 T. Kemudian H, H, T, H. Kena baca pada hujung dulu eh. Kemudian H, H, T, T. Kemudian H, T, H, H. Kemudian H, T, H, T. Kemudian H, T, T, H. Kemudian H, T, T, T. Okay. Kemudian T pula. T, H, H, H. T, H, H, T. Kemudian T, H, T, H. T, H, T, T. Kemudian T, T, H, H. T, T, H, T. T, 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 H. T, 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 T. Cukup. So ada berapa semua sekali total? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So ada 16 outcome. Senang tak guna tree diagram ni? Senang. Senang madam. Faham. Senang sikit lah. Dia confirm betul. Instead of kalau awak tadi fikir H, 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 T, H, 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 T, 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 T bercampur aduk. Pening kepala. Okay, jadi itu fungsinya tree diagram. Dia senang sikit, dia memudahkan kerja untuk awak listkan all possible outcome. Alright. So, kalau macam ni, tengok example.
construct a sample space that describes all three child families according to the genders of the children with respect to birth order. So dia kata dia nak cari sample space di mana ada tiga orang-orang anak based on gender. So gender kita ada apa? Lelaki dan juga perempuan. Boy and girl. With respect to birth order. Maksudnya anak pertama, anak kedua, anak ketiga. Okay. So kita punya cabang ada berapa saja? Let's say untuk anak pertama. Anak pertama, gender dia apa? It can be, it could be boy dengan girl je lah. Okay, ini cabang kita panggil. Kalau outcome dia bila kita buat first experiment tu outcome cuma dua, so dua lah. Kalau outcome tiga, tiga lah. Okay. Ni cerita pasal gender. Gender cuma ada boy dengan girl. Yang selain daripada boy girl tu, kalau ada dua-dua tu, itulah yang cerita lah. Tak payah cerita lah kiranya. Ni kita pilih yang standard punya. Boy dengan girl. So, kita ada boy, kita ada girl. Ini anak pertama. Dia nak all three child family kan? Three child. Ada tiga lah. Okay. Anak kedua pun boy girl. Boy girl. Anak ketiga, boy girl, boy girl, boy girl, boy girl. Okay. Alright, so ini anak kedua, so ini anak ketiga. Sampai tiga je lah. Atau dua, tiga. Okay, kemudian awak listkan lah. B, B, B. B, B, G. B, G, B. B, G, G. G, B, B. G, B, G. G, G, B. G, G, G. So ada lapan semuanya. So ini adalah kita punya sample space. So bila awak tulis balik, sample space awak adalah tulislah balik B, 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 G, sampailah G, G, G. Ini cara tulis sample space eh, ada klik-kli ni. Okay, kalau kata construct a sample space. Apa maksud construct sample space? Maksudnya dia nak suruh awak listkan sample space. Buat dalam bentuk macam ni, jawapan last dia. Okay, so maksudnya anak dia mungkinlah boleh jadi semua boy. Atau mungkin anak pertama kedua dapat boy. Tiba-tiba, oh rezeki pula dapat girl. Okay, mungkin dia pandai sikit anak pertama boy, kedua girl, ketiga ke boy. Ataupun mungkin anak pertama boy. Lepas tu dua-dua, kemudian tu dapat girl dua-duanya. Atau mungkin dapat first girl, kedua boy, ketiga boy. Ha, macam tu. Ataupun mungkin semua sekali girl. Ha, macam tu. Okay, ini all possible outcome. So, dia guna tree diagram. Ini kita panggil sebagai tree diagram. Faham tak untuk buat tree diagram macam mana? Faham Adam. Faham Adam. Tree diagram ni awak InsyaAllah faham Adam. Awak kena faham dia punya eksperimen dia macam mana. Awak kena buat macam saya. Okay, dia nak apa tiga family. Kena macam macam bercakap sikit lah. Okay, anak pertama dia boleh dapat boy ataupun girl. Kalau first boy mungkin yang kedua tu boy ataupun girl. Ha macam tu. Okay, awak kena tahu nak buat tree diagram. Bila awak tak tak salah tree diagram, nanti yang lain semua salah. Okay? Okay. So next ni adalah union, intersection, complement. Mutually exclusive. So yang ini kita akan masuk pada next class. Boleh? Boleh, madam. Laju semua cakap boleh. Alright, so kita jumpa next class. Alright, thank you. Bye, madam. Thank you, madam. Okay, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Assalamualaikum. Thank you, madam. Ah, tadi ada lagi dua orang yang tak. Madam.